Belum main tak mandi. Ah, bukan. Okay, selalu rap lah. Okay, 1, 2, 3. Kau memang 1 ni 1, 2, 3 ke? 1, 2, 3 2, 3, 4, 5, 7, 8 3, 4, 5, 7, 8 Bukan menuju. Untuk challenge kali ini dimakan oleh Dance Roda Ketanda. Yeah. Tak payah malu pun tak buat benda ni. Sebab dia tahu tak, Amy pun ya cantik macam tu pun gagal. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, I Love Bermusa. Soal mati yang pernah difitnah handsome. Okay guys, apa yang Lokman nak buat hari ni? Hari ni Lokman nak pergi terjah AI team dan suruh AI team menyanyikan lagu number challenge yang korang tengok dekat TikTok sekarang. Wow. Yang ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Sorry, I liu banyak dalam mulut. So, Lokman nak pergi terjah diorang, suruh diorang menyanyikan lagu ni. So, saya rasa challenge ni tidak begitu susah sebab dalam ni semua English people semua. Semuanya speaking, ha? Huh? So, don't waste time. Hey. Do not waste the time. Let's go, jump to the content. So, kalau korang nak tahu game dia macam mana, jom kita pergi terjah orang yang pertama. So, let's go. Okay. Challenge ni MD sudah stres tak dia baca. Okay. Challenge dia nombor 1 sampai nombor 8. Dalam bahasa Inggeris, macam mu tengok ah. Satu dia macam ni, bahasa Melayu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tapi di English ya. Ah, tapi di English. Lepas tu sampai last tu 7, 8 8 kena ulang balik. 8 7 8 6 7 8 5 7 8 5 6 7 8 tak nak. Kena buat gitu lah. Okay, aku nak mati sampai tu. Sebab kalau aku teruskan pun okay, takkan boleh. Okay, okay, kita try ya. Kita try ni, nak satu pun belum tentu boleh. Okay, okay. Satu, start dua. Satu, dua, tiga. Start dua? Start lah. Start. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 2, 3, 4, 7, 8 Ha? Kau, mana kau? Kau, kena ada. Mela. Aku kata dah, kau ada satu pun boleh. Okay. 1, 2, 3, 4, 7, 8 Haa! Mereka kena apa biasa, Jami? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Jami! Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 2, 3, 7, 8 Final! Mereka belajar dong ni. Aku benda. Okay. Slow. 1, 2, 3, 4 Ay, aku tak jadi lagu dah ni. Kenapa? Okay, macam ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 4, 5, 6, 7, 8 Okay, 1, 2, 3 1, 2, 3, 4, 7, 8 Okay, ulang balik. Aku tak boleh. Aku tak boleh lepas. Okay, boleh. Okay, last. Okay, relax. Okay. Satu, tarik nafas. Ha. 1, 2, 3, 4, 7 Dah. Okay. Kau tadi nak aku bodoh lah. Okay. Putih kaki kau nombor biasa. Nombor biasa. Okay. 1, 2, 3 Nombor biasa bahasa Inggeris. Nombor biasa bahasa Inggeris tak nyanyi. Nombor biasa. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Try nyanyi. Tu boleh? Okay. 8, 7, 8 dia mula daripada bawah cuma biasa. Maksudnya macam dia bukan daripada belakang lah mula. Ah, bukan. Dia dia tambah. Macam ni. Maksudnya 8, 7, 8, 6, 7, 8, 5, 7, 8 macam tu. 5, 7, 8 6 mana? 6 mana? So, maknanya pada kali ini Andy gagal untuk challenge kali ini. Sampai aku buat
Okay, okay, okay. Aku ingat Samu boleh sebab Samu ke English people okay. Semua. Bila dia nak buat lagu tu kan dia masih kena laju kan. So aku macam jadi datang otak aku pergi kayak berlompat laju. Jadi tak ada nombor 5, 6, 9 ni. So terima kasih Amy untuk nombor yang Amy kena balik belajar lagi. Amy kena balik hafal nombor. Kena practice dulu. Kena practice dulu. Biasa aku nyanyi aku tengok yang tengah ombak trend aku sendiri. Contoh macam ni. Lokmen tak mandi. Bukan. Aku tak tahu nombor. Tak tahu nombor. Aku tak tahu. Kau mesti selalu ingat lah aku tak mandi. Nombor pun tak ingat lah. Si aku lebih penting daripada nombor lah. Aku biasa. Yelah. So terima kasih Andy. MD gagal untuk kali ini. So kita pergi cari orang lain. So let's go. Pia adalah budak TikTok eh. Mesti Pia tahu dah challenge yang lama nak buat hari ini. Orang yang pertama yang kita nampak macam kulit-kulit orang putih sikit gagal untuk challenge kali ini. MD gagal. Tahu tak challenge apa aku buat? Challenge apa? Murah pada rasa. Siapa kulit putih? Menghina ke? Contoh kali ini adalah mu kena menyanyi satu nombor challenge TikTok. Tahu? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, sampai habis satu ulang balik. Boleh? Ha. Dengar lagu ah. Okay. Dengar cepat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Boleh, boleh, ya? Boleh. Okey. Tak boleh kali ni. Tanpa tengok ni. Kena tengok kamera je. Okey. 1, 2, 3. Laju ah. Bahasa Inggeris ke? English. Okey, ini adalah percubaan yang pertama daripada Pia. Jom kita tengok Pia dapat melakukan ataupun tidak. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4. Dengar lagu. Ha? Lagu dia macam ni. Dengar aku nyanyi. Betul aku buat tadi. 1, 2, 3, 4. Ya, relax. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. 6, 7, 7, 8. 7, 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 7
Aih. Oh bukan 8 7 6 5 4 6 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8 7 8 8
8 7 8 7 8. Oh, sekali lagi. Tadi tak faham. Kita pergi ke percubaan yang kedua. Ke percubaan kedua. Percubaan pertama tadi tak faham. Ya, percubaan kedua lah ni. Okey, jangan balik. Mungkin nak sambung lah. Dia challenge dia. Siapa 8 tu pun tak lupa. 1 2 3 1 2 3 4 5 6. Molek-molek lah. Lagu-lagu. Lagu dia. 1 2 3 4 5 6 7 8. Rap. Laju sikit. Okey, 1 2 3. 1 2 3 4 5 6 7 8. 2 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 5 6 7 8 6 7 8 7 7 8 5 6 7 8 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. Oh, yang pertama yang memenangi challenge kali ini. Bagus. Walaupun Amy nampak muka bijak tapi tak bijak. Ini nampak muka tak bijak tapi bijak sebenarnya. Kita berdua lah muka tak bijak. Takut aku berdua. Hari ni ada semua aku baik sikit. Sofia, terima kasih anda berjaya untuk challenge kali ini. Hadiahnya adalah pergi berambus. Nantilah. Ada sungguh. Nanti aku buat challenge paling susah. Aku nak pick line satu daripada mu. Ada tu pun cukup mendadai dah. Pick line. Saya tak pandai buat pick line. Tapi saya pandai. Saya tidak pandai membuat pick line, tapi saya pandai untuk tidak mencari orang lain selain awak sayang. Last sial. So, terima kasih, kita pergi ke Oras seterusnya. Okey, Kanda. Betul. Cela apa kena buat lagi ni? Okey, siapa yang lelaki pakai baju kuning tu? Siapa sebenarnya? Ha? Aku tak tahu. Aku tak tahu. Dia yang lebih hati nak kata aku. Okey, konten aku nak buat hari ni. Okey. Mu biasa scroll TikTok kan? Ya. Yeah. Mesti mu tahu TikTok challenge ni. Yang okay. Ada nombor yang pakai challenge. Bukan, diam. Okey. Yang nombor challenge, tahu nombor challenge? Oh, yang mana nombor challenge? Yang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tahu. Tahu, tahu. Apa dah? Tahu. Okey. Percubaan yang pertama, boleh buat? Mana beat dia? Aku buat. Mana sama macam tu? Sama dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, dah. Lepas tu sampai 8 tu ulang balik. Boleh. Kalau aku boleh buat macam mana? Kalau mu boleh buat, mu adalah lelaki yang pertama yang berjaya yang buat. Game IG. Kau orang yang pertama yang buat ni. Apa dia? Tak tahu. Okay, 1, 2, 3. Kau memang satu ni, 1, 2, 3 ke? 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3, go! Ah, okay, 1, 2, 3, go! Aku boleh jadi 1, 2, 3 ke? Aku buat bahasa Melayu ke? Okay. Bahasa Inggeris. Okay. Kan nak bahasa Melayu. Ikut kau, aku mana-mana boleh. Bahasa Inggeris. Okay. 1, 2. Kau dah kira pula? Aku dah kira. Kau kira? 1, 2, 3, go! Okay. 1, 2, 3, go! Betul dia? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, kekal dia ada lelaki. Aku bahasa Melayu pandai lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 7, 5, 6, 7, 8. Dah juga tu. Betul lah. Aku suruh 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5, 4, 4, 5. 4, 5 pun benda 8, 8, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 7, 8, 7, 8, 7, 8, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. 3, 7, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lelaki pertama yang berjaya untuk membuat ini dengan sekali percubaan sahaja. So kita pergi ke lelaki yang kedua, iaitu Adam Nazri. Okay, Ram. Okay, aku try. Okay, try. Kira, kira, kira. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boleh diterima walaupun ada kekerasan. Kekerasan? Kesekatan di situ. So, kandang ni. Kandang memang kami dengan Adam punya boleh buat challenge ni. Sekarang kita bersama Abang Paih, Abang Geram. So, Pak Ih. Ya, Dek Meh. Macam Pak Ih tengok game dia lama buat tadi. Game TikTok Number Challenge.
kita kena menyanyi. Ya. Kira-kira. Ha? Kira-kira 1 sampai 8 ikut English dan ambil nombor. Macam 1 2 3 4 5 6 7 8. 2 3 4 5 6 7 8. Oh. 2 5 6 7 8. Sepatutnya kena buat gitu saya. Give up selo-selo. Macam Sami juga sikit. Selo-selo. Biar pun dia lagu benda tu. Jangan bagi kita bunyi mengira. Okey, okey. Ini harus dibuat-buatkan lagi. Betul. Easy, dan, easy. Dan sampai belakang. Belakang 7, 8, 8, 7, 8, 6, 7, 8. Ah, senang, senang, senang. Dengar, Iwak. Okay. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lagi, lagi. Eh, itulah aku memang nampak aku tu. Lagi, kita nak biar je lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Salah, dia rap, rap. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Betul lah. Ini kena tanya, sorry. Betul, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dia tak ada kesekatan di sini. Kena buat betul-betul lancar. Lancar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8, 6, 7, 8. 8
Okey, 1, 2, 3. 0. Eh, tak ada 0. Satu, satu. Satu, okey. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hari. 1, 2, 3, tu aku kena ya. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. Betul lah. Ya, yeah, betul-betul lah ni. Aku kena nyanyi sekali. Okey. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 7, 8. 7, 8. Ah, ni aku betul dah tadi. Okay, last betul-betul. Ya, Adam boleh buat lah kau. Kata dia Adam lah kau. Adam buat sini dah. Buat dah, buat sekali lagi dah. Ya lah. Betul jari. Tak payahlah guna jari. Tak payahlah guna jari. Dah kena mulut je. Okay. Tak kena gelap. Saya tak lekat. Okay. Eh, minta tolong, minta tolong. Alah. Okay, 1, 2, 3, 4. 0, 1, 5. Okay. A B C D E F G H Okay, last lah. Why is that? Saya mau dua ke? Okay, bermula dengan mula. Satu kali. 1, 2, 3, 4, 5. Satu sini, baru sini. Siapa ulang sekali ya? Satu berapa? Lepas tu, lapih ke satu mula. Maksud 7, 7, 8, 6, 8 gitu. 7, 8, 6, 7, 8. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2
Nampaknya nampaknya kekan dia dengan Nazrul hanya dapat sampai 7. Tak payah nak tengok, so kan dengan Nazrul berjaya hingga nombor 7. So kita try pula orang ini pula. So boleh wei. Aku orang putih ni memang hebat. Okay. 1 2 3 4 5 6 7 8. Go go. Wah, eh, aku ada sambung kat dia ke tidak? Wah, Azali, bukan Azali. Alam pepek ke? Wahid. Yasin. Azali, salah tak? 1 2 3 4 5 6 7 8. 2 3 4 5 6 7 8. 3 4 5 6 7 8. 4 5 6 7 8. 5 6 7. Kita tak menang. Tak payah tengok kalau saya butuh masuk kereta tadi. Bot saya tadi. So pemenang untuk challenge kali ini dimenangkan oleh Nazrul dan Kekanda. So woi go Pak Imone tu apa? Api yang api, api yang api. Api yang api. Pak Imone tu apa? Pak Imone tu apa? Start daripada nombor 1 Inggeris sampai 8. 6 7 8. Patah balik Melayu. 7 8 6 7 8. Mana masa tu? Okay, patah balik dulu. 1 2 3 4 5 6 7 8. 2 3 4 5 6 7 8. 3 4 5 6 7 8 4 5 3 4 5 4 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
1 2 3 4 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 4 3 6 7 8. Tak payah malu habis, ada orang yang gagal. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7
Itu kelopak maram jauh. Itu bahasa Fatin. Bahasa Fatin. Tutulah konten. Tak lihat. Terah sekali lagi. Mantul tadi. Ibu tak malu pun tak buat benda ni sebab tahu dah M ni pun ya cantik aja tu pun gagal. 1 2 3 4 5 6 7 8. 2 3 4 5 6 7 8. 3 4 5 6 7 8. 4 5 6 6 7 8. Ah. Kita kira. Kita gagal teruslah. Kita terus gagal lah. Kita terus gagal lah sebab sebab banyak je orang yang gagal dalam nombor ni. Anda sendiri bergagal? Ya, saya sendiri bergagal. Saya sendiri pun praktis dulu. Sudah praktis. Bahasa Inggeris. Satu sampai lapan. Habis, habis. Satu sampai lapan, dua sampai lapan, tiga sampai lapan, empat sampai lapan, lima sampai lapan, enam sampai lapan, tujuh sampai lapan, lapan sampai lapan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5. Kalau bahasa Melayu, so 2, 3, 4, 5, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 7, 8.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha. Kira masa ya 2, 4, 8, 10 gitulah. Yo. Kira 1, 2, 3, 4, 8. Ha. Kira buat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kiranya 1 2 3 4 5 6 8. Ah 6 7 8. 7 8. Ah 2 3 4 5 6 7 8. Tapi dengar lagu. 3 4 5 6. Ah gitu lah, gitu dah. Lepas tu dengar lah. 7 8 tak. 7 8. 7 8. Lepas tu mu sebut 8 7 8 6 7 8. 5, 6, 7, 8. Ah, lelaki cuma ambil ni. Okay, 1, 2, 3. 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7,
dia bukan tadi, konten yang semalam punya semalam. Aish. Hari ni baru boleh outro. Sebab hari tu deadline gila. Apa lambat outro? Ha? Apa lambat outro? Sebab panggil apa? Ada masalah teknikal. Full stories, story full eh. So itu sajalah konten kita orang pada kali ini. Kalau korang nak konten apa, korang boleh komen kat bawah. So itu saja pada konten kali ini. Ini terima kasih kerana stay support saya dengan AIP semua. InsyaAllah saya akan buat yang terbaik. Kita akan buat yang terbaik. Mamat. Jangan dapat turun. Beres. InsyaAllah. So terima kasih kepada support saya. Support Safwa. Sampai AIP lain. Sampai Aris. So kita berjumpa lagi di next video. Bye bye. Assalamualaikum.